bismillahirrahmanirrahim Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang, uh, sorry selamat malam pelajar-pelajar pelajar-pelajar uh, tingkatan 5 ok, uh, dari MRSM dari SBP uh, dari sekolah-sekolah uh, kebangsaan, uh, sekolah menengah uh, sekolah KPM jadi untuk slot pada hari ini uh, Smart A Plus Chemistry, okay, uh, topik yang kita akan bincangkan pada um, malam ini adalah topik yang dikira sebagai topik yang agak killer untuk pelajar-pelajar, okay? Topik apa? Topik uh, oxidation and reduction, okay? Jadi cikgu harap berharap uh, semua dah ready. Okey bahan-bahan pun dah diberikan awal untuk pelajar-pelajar untuk uh, cuba buat dulu. Okey dan pada pada malam ni kita sangat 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 bertuah kerana uh, yang akan berkongsikan uh, tentang topik oxidation and reduction ini adalah Cikgu Siti Julia bin Mustafa uh, yang merupakan cikgu kimia yang berpengalaman selama 18 tahun mengajar subjek kimia uh, dan beliau uh, merupakan apple teacher dan beliau mengajar di MRSM Taiping. Okey, jadi uh, semua pelajar-pelajar dah bersedia. Okey, jadi sebelum kita bermula, okay, kita mulakan dulu uh, majlis kita dengan ummu kitab al-Fatihah. Okey, jadi sebelum kita mulakan, kita punya Smart A Plus Chemistry uh, yang dianjurkan oleh Unit Kimia Bahagian Pendidikan Menengah Mara. Okey, sedikit peringatan mesra untuk pelajar-pelajar. Okey, jadi uh, sekiranya pelajar-pelajar mempunyai sebarang soalan, okay, boleh gunakan ruangan Q&A uh, untuk bertanyakan apa-apa uh, soalan mengenai topik Redox uh, reaction pada malam ni. Okey dan untuk pengetahuan pelajar-pelajar uh, sesi ini akan direkodkan oleh tim teknikal dan boleh ditonton semula. Okey jadi kami akan bagi link. Okey jadi uh, cikgu harapkan harapan cikgu uh, sesi yang selama dalam satu jam lebih ni at least membantu pelajar-pelajar untuk uh, mengulang kaji semula okay, topik Redox ni dan topik ni uh, banyak tips-tips yang akan diberikan pada malam ni. Okey tanpa membuang masa. Okey uh, cikgu jemput uh, cikgu Siti Julia untuk meneruskan uh, webinar kita pada malam ni. Okey. Okey uh, terima kasih kepada cikgu Amy. Okay, uh, Assalamualaikum semua. So malam ni kita akan uh, bersama-sama untuk topik uh, oxidation dan reduction. Uh, okay, seperti yang Cikgu Amy uh, memberitahu tadi, saya Cikgu Siti Jula dari MRSM Taiping. Okay, alright. So uh, untuk malam ni, apa yang kita akan dapat, alright, okay, yang pertama sekali adalah ringkasan topik. Uh, okay, seterusnya uh, kita akan adakan perbincangan jawapan kepada soalan yang telah uh, anda bekalkan, dibekalkan. Okey dan yang seterusnya adalah penutup lah. Uh, Okey so uh, jomlah kita mula. Okey tanpa membuang masa lagi kita tengok. Okey so uh, untuk redox. Okey perkara yang penting sekali ialah uh, yang pertama sekali ialah definition. Okay, so definition uh, bagi redox mesti ingat uh, datangnya daripada perkataan oxidation dan reduction yang digabungkan iaitu oxidation and reduction that occur simultaneously. So, dia mesti berlaku secara serentak, okay, simultaneously at the same time. Okay, ini adalah uh, overview untuk topik lah. Uh, jadi, uh, selepas kita dah overview sikit, baru kita akan pergi kepada soalan uh, yang kita dah uh, buat lah, eh. okay. Alright, uh, so uh, untuk oxidation dan reduction uh, kita ada empat terms ah eh, untuk uh, dia punya definition, okay? iaitu yang pertama uh, oxidation, yaitu uh, add, eh, add of oxygen, uh, adding of addition uh, oxygen, okay? Uh, dipanggil oxidation. So kalau kita ingat table ni mudah, maksudnya yang tambah tu maksudnya oksigen itu bertambah. Ataupun uh, masuk, and then yang tolak tu contoh hidrogen tolak, okay buang uh, oxidation, okay kemudian elektron buang elektron dan oxidation number itu ada arrow naik atas maksudnya dia meningkatlah dia increase oxidation number. So itu adalah definition untuk oxidation. Nak mudah ingat sebelah je lah ingat oxidation je. So reduction tu dia semua terbalik. Okey bagi agent pula kalau oxidation reduction uh, oxidation reaction agent tu dipanggil reducing agent. Okey manakala uh, bagi reduction process agent dia kita panggil oxidizing. Okey. Alright, so untuk type of redox reaction uh, ada empat lah uh, yang uh, penting ni empat. Yang pertama changing of Fe2+ to Fe3+ and vice versa. Okay, kemudian ada displacement of metal, kemudian displacement of halogen dan seterusnya ialah transfer of electron at a distance. Okay. Alright, so uh, sekarang kita tengok. Okay. Jadi saya minta kalau siapa yang dah ada soalan, boleh tengok pada soalan lah. Jadi kita terus bincang kepada soalan lah ya. Okay, alright. Okay, so uh, kita tengok soalan yang pertama. Okay, so kat sini redox reaction between uh, bromine water and uh, iron to sulfate. Okay, so soalan dia. Okey, pertama sekali uh, kita kena tahu warna lah. Okey, uh, so kat sini kita kena tahu bahawa iron tu safit, color dia uh, ada green eh. Kenapa green? Sebab dia daripada Fe2+. Okey, lepas tu uh, kemudian dia dimasukkan dengan bromine. Okey. Okey, bromine. Okay, so uh, bromine bila uh, bromine masuk Fe2 plus akan jadi Fe3 plus lah. Okay, color dia jadi brown. Okay, okay. Uh, kemudian uh, dari segi oxidation number, okay so kosong to negative 1. Okay, dia tanya oxidation number of bromine Eh. So oxidation number of bromine. So kita tengok macam mana nak tengok uh, oxidation number of bromine tu. Okay. Uh, okay kita tengok uh, bromine eh. Br. Br adalah molekul. Okay so dekat atas ni tak ada nombor. So molekul dia punya oxidation number kosong eh. Okay so kosong. Alright. Kemudian dia jadi uh, bromide ion iaitu Br minus. So oxidation number dia ialah negatif 1. Okey. So kat sini eh. Jadi a uh, okey eh next. Okey, so kat sini ialah a uh, write ionic equation for the reaction. Okey, so kat sini kita tengok uh, untuk dapatkan ionic equation, yang pertama sekali pelajar kena tahu uh, oxidation uh, reaction ya. Yeah. Okay, yang pertama uh, Fe Isso. Okay, so uh, kat sini uh, kita tengok eh Fe2 Fe2 plus okay dia akan jadi Fe3 plus okay So kat sini uh, kita dapati dua positif kan, kat sini tiga positif. So mestilah kita tambahkan elektron dekat belakang eh. Maksudnya kita buang elektron. Okay so ini adalah buang elektron. One kita buang elektron maksudnya dia adalah tindak balas oxidation. Okay lepas itu untuk reduction kita dapat uh, bromine KBr2. Okay dia tambah dua elektron dia akan jadi bromide ion. Okay. Uh, so yang ini adalah reduction sebab dia tambah elektron. Kalau ingat tadi table yang first, first saya tunjuk tu tambah elektron itu adalah reduction. So kita tambahkan uh, kedua-dua equation itu. Okay. Jadi uh, balancekan elektron. Sebenarnya tujuan kita tambah tu sebab kita nak balancekan elektron. Kalau kita tengok pada BR uh, bromine eh, pada reduction, sorry pada reduction dia dua elektron. Tapi pada oxidation dia satu elektron. So kita kalikan dengan dua. So bila uh, kita kalikan elektron dengan dua maka the whole uh, equation ni kita kena kali dua lah. So kita kali dua jadi dua Fe2 plus uh, produce dua Fe3 plus 2E. Okey plus 2E. Okey e. okay, lepas tu baru kita boleh cancelkan elektron. Okey, bila kita dah cancelkan elektron, hasilnya kita dapat Br2 campur 2 Fe2 plus dapat 2 Br minus campur 2 Fe3 plus. So itulah dia punya ionic equation. So every time you nak buat ionic equation uh, untuk redox, make sure kamu buat dulu oxidation equation, lepas tu reduction equation and then uh, cancelkan elektron dia. Make sure elektron, elektron tu balance lah dia punya uh, bilangan dia tu. Okay, boleh eh? Alright. Ah uh, next one. Ah, uh, dia kata describe a test to confirm the cation produced. Okay, kat sini um, cation yang terhasil adalah Fe3+. Ah, uh, tengok pada yang yang ni eh, yeah, yang uh, dekat ion equation tadi lah. Dapat Fe3 plus kan? Ha, so kita nak confirmkan kat ion itu Fe3 plus. So ada beberapa cara. Yang pertama kamu mesti tulis uh, method dia. Method dia ialah add. Okay so perkataan add mesti ada. Ataupun put, uh, drop pun boleh jugalah. Okey, tapi uh, add lah yang paling senang nak ingat kan. Okey, so add. Okey, so kita boleh add sama ada you nak guna sodium hydroxide solution ataupun ammonia solution ataupun potassium hexanacinofarate 2 solution ataupun potassium thiocyanate. So ada empat, um, apa kita panggil reagent eh. Empat reagent yang kita boleh gunakan untuk test FE3+. Okey, itu satu markah. Okey. Ah uh, yang ini Okey. Yang ini pertama ni uh, kita dapat satu markah Okey. Kemudian uh, untuk markah yang kedua because dia dah tunjuk kat situ two marks kan. So untuk dapat dua markah uh, kita kena bagi dia punya observation yang sepadan. So kalau uh, FE 3 plus kita add dengan sodium hydroxide solution, kita akan dapat brown precipitate. Okay, kalau ammonia solution pun dapat brown precipitate. Kalau potassium hexacyanoferrate uh, tu, kita dapat dark blue precipitate dan kalau potassium thiocyanate, kita dapat blood red coloration. Okay, so itu adalah pilihan-pilihan yang kita boleh pilih. So you boleh pilih satu je, pilih satu saja. Alright, so dapat dua makalah. So markah yang kedua ialah untuk observation. Okey eh? okay next one. Inilah soalan yang seterusnya uh, dia ada bagi gambar kat situ, okay. Diagram 4.2 shows an experiment of displacement of halogen, okay. So ini adalah displacement of halogen from halide solution. So kalau halogen dia dalam group 17, jadi kita kena tahu susunan dia lah. Okay, so uh, bermula dengan fluorine, chlorine, bromine, iodine dan astatine kan. Okay, so sekarang dia bagi yang pertama dalam uh, test tube tu ada potassium potassium iodide. Okay, potassium iodide. Okay, so KI eh, potassium iodide. Okay, KI. Okay, lepas tu dia tambahkan dengan bromine water. Okay, potassium Iodide adalah colorless solution. Okay, colorless solution. So, masukkan bromine uh, water. Okay, kalau kita nak tengok halogen, okay, group 17, uh, okay, uh, selalunya yang tiga tu lah yang penting eh. So, chlorine, bromine, iodine kan. Okay, yang inilah. Jadi, uh, kita tengok uh, bromine water. Okay, dia molekul lah, Br2. Okay, so BR2 boleh uh, displace, okay, orang yang dekat bawah dia. Maksudnya sekarang partner dia ialah iodide ion, kan? Potassium iodide. Okay, so bromine molecule. Bromine dalam keadaan molecule. So dia kuat lah sebab dia duduk kat atas, dia kuat. Jadi dia boleh displace iodide ion dari potassium iodide. Itulah So uh, bila dia boleh displace maka dia ambil tempat dia akan jadi tukar nama kepada potassium bromide. Okey kepada potassium bromide. So saya tulis kat sini eh. Okey so equation dia KI campur Br2 okey dapat KBr plus iodine. Okey. Uh, ke kenapa dia boleh displace? Sorry. Okey sebab bromin okey iaitu dalam keadaan molekul berada di atas berbanding a iodin tu iodate iodin eh iodin dalam a uh, group 17 okey so uh, so dia boleh displace lah bila dia boleh displace uh, adalah tindak balas yang berlaku okey so sekarang dia tanya uh, state and observation for the reaction in test tube before. Okay, before tribromoethane is added. Jadi saya bagi tahu tadi potassium iodide is colorless solution. Okay, so colorless solution. Okay, colorless solution. Jadi uh, dapatlah colorless solution. Eh. Itu ialah potassium iodide punya warna. Okay, lepas tu dia kata state the name of the substance that is oxidized. Okay, so iodide ion. Okey, sebab ayodin ion dari potasium ayodin I minus jadi iodine Eh. Okey, okay. I minus. Hmm. Ni okey. I minus, okey, okay, jadi iodine Ah, so negative one jadi kosong. So oxidation number dia, uh, oxidation number dia menurun lah. Okey, kat situ. Eh, sorry, uh, menaik menaik eh sebab itu dia oxidize. Okay so ataupun uh, boleh juga bagi nama uh, name the substance that Uh, itu kita sebutkan potassium iodide. Nama solution tu tadilah. Tapi bila dia kata name, kita kena eja. Okay, kita kena spell out. So, kena eja satu-satu. Tak boleh bagi formula. Okay, next. Okay, kemudian kat sini, right uh, write the oxidation reaction. Ah, ya ni yang tadi saya conteng kat sebelah kan. Ah, okay. Ah, so ini sebenarnya, eh, okay, uh, dia punya equation. Okay, oxidation reaction. Uh, dia punya equation lah. Okay, so kadang-kadang ada student tanya, cikgu kat mana nak letak elektron? Ah, kat depan ke, kat belakang? Okay, so uh, elektron itu uh, dia charge negatif kan elektron charge negatif kan dia tanda negatif kan so kalau kita letak 2 i minus tambah elektron uh, tak boleh lah elektron dengan elektron negatif dengan negatif dia menolak so kita tak boleh letak kat situ jadi kita tak boleh untuk letak kat situ so kita pindahkan kita buang dia jauh-jauh tolak jauh-jauh so dia akan pergi ke belakang okey so kita tahulah elektron tak boleh duduk dekat-dekat dengan negative charge dudukkan dekat belakang buang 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 Okay. So, dapatlah iodine kat sini. Okay. Alright. Lepas tu berapa banyak elektron kita uh, balancekan dapat 2E. Okay. So, that's how you uh, get the oxidation reaction. Uh, half equation. Nah, macam tu lah, Okay. Okay. Lepas tu after tribromoetane is added into the test tube, state the color of X. X layer. Okay. Uh, dalam itu, dalam test tube tu ada iodine okay so iodine dalam organic solvent a uh, selalu kalau uh, dalam eksperimen kita buat kat sekolah uh, trikloroetene kan uh, macam itulah tapi kat dalam soalan ni dia bagi contoh tribromoetene tri so samalah case dia dia akan menghasilkan color purple so iodine bila ada dalam uh, organic solvent tu dia akan memberi warna purple so bila kita nampak uh, warna dia bertukar jadi purple uh, meaning that uh, ada iodine lah kat dalam tu Okay, I2. Okay, I2. Okay, and then state another reagent that can replace bromine water. So, kita pilih chlorine water sebab chlorine duduk di atas juga daripada iodine. So, dia bolehlah dis displace, okay, iodide ion from potassium iodide. Okay, so kita letakkan chlorine water lah pilihan lain. Okay. Okey. Saya rasa saya tak laju sangat lah. Okay, next. Uh, soalan nombor dua. Okay so uh, diagram 6.1 shows the apparatus set up uh, of an experiment to determine the reactivity series of metal towards oxygen. Okay so kat sini uh, ada potassium manganate, ada glass wool and then metal powder. Okay so uh, pertama sekali saya nak macam cerita sikit lah pasal eksperimen ni. Okay so yang pertama sekali dia uh, Uh, dia ada dua kan, dekat situ dia ada tunjuk heat tu di dua tempat. Okay, so uh, sebenarnya kat mana ki masa kita buat eksperimen mula-mula tu, uh, which part yang kita nak panaskan dulu. Uh, kan? Mana satu, kita nak heatkan metal powder dulu ke atau kita nak heatkan potassium manganese 7 dulu ke. Okay, so uh, untuk eksperimen ni, kita mesti heatkan uh, metal powder dulu. Okay, so ini akan jadi nombor satu. Maksudnya kita kena heatkan strongly pada metal powder. Okay, kita heat strongly sehingga dia macam uh, dah ready lah untuk bertindak balas. Okay, barulah kita heatkan potassium manganate uh, 7 ni. Okay, so uh, tujuan kita guna uh, gunakan potassium manganate 7 ni sebab kita nak uh, bagi oksigen. Okay, potassium manganate 7 ni bagi oksigen. So, kalaulah kita tak, kalaulah kita panaskan potassium manganate dulu, So oksigen dah release. Uh, metal powder baru teh gejeh kita nak panaskan. So nanti reaction tak boleh lah. Uh, kan oksigen dah release banyak. So macam lambat lah. Uh, ataupun mungkin susah lah nak nak jali eksperimen tu. So that is why kita kena uh, heatkan metal powder dulu. Alright. So kita dah heatkan metal powder. So baru kita heatkan potassium manganate and then barulah oksigen boleh release. Okay. So bila oksigen release dia akan jumpalah metal powder so re so react lah. jadilah metal oxide okey jadilah metal oxide okey tujuan glass wool okey kenapa kena ada glass wool ke di tengah-tengah tu ah uh, okey so sebab kita nak separatekan uh, antara metal powder dengan potassium manganate because glass wool, uh, sorry, dua-dua uh, metal, metal powder dengan potassium manganate, kalau dia bercampur and then kita panaskan, dia akan meletup. Dia terbakar meletup kat situ. So kita tak nak, that is why kita letakkan glass wool kat situ sebagai uh, separator lah. Ha, macam tu. Okay. Kemudian, uh, okay itu tentang eksperimen tu lah. Okay, kemudian dia dah bagi dah pun table kat situ. Uh, metals react with oxygen, P, Q N, R. Okay, dia dah bagi eksperimen one burns brightly. Experiment two, uh, metal Q tu glow faintly. Experiment three, metal powder R glow brightly. Dan nombor empat, zinc. Uh, untuk zinc dia dah bagi nama eh. Okay so oh, dia burn slowly. Cik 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 slowly. Cik Jadi kita show dulu. Ya. Yeah. Sorry cikgu. Cik. Cik. Ada uh, pelajar minta uh, cikgu uh, slow down sikit sebab ada yang macam tak boleh uh, catch up. Boleh okay. Je. Aa, uh, okay, ada soalan juga kat sini pelajar tanya uh, macam mana potensi manganik boleh uh, producekan oksigen and then uh, kenapa kena heatkan uh, metal powder dulu. Uh, okay, saya bagi beberapa soalan tu dululah. Okay, tapi nak minta cikgu Ju slow down sikit. Okay, um, okay. Terima kasih, terima Sorry eh. Okay. okay. Uh, alright. Okay, so uh, kita panaskan metal powder dulu. Okay, uh, sebab so metal powder tu dia atom kan, solid kan. So kita kena bagi dia macam loose. Okay, kita nak loosekan dulu supaya uh, oksigen boleh react uh, dengan uh, solid itu, dengan metal powder tu. Okay, sebab oksigen kalau kita panas, kalau potasium manganate kita panaskan, dia release oksigen. Oksigen boleh cepat je Uh, keluar kan. Uh, jadi sebab itu kita uh, panaskan metal powder dulu. Okay sebab kita nak pecahkan uh, solid tu. Okay. Uh, apa. Nak break uh, nak overcome lah. Ha, nak overcome dia punya uh, bond tu kan. Okay so kita nak bagi dia pecah. Okay. Potassium manganate adalah oxidizing agent. Okay. Potassium manganate adalah oxidizing agent. Okay ini oxidizing agent. Jadi uh, oxidizing agent tugas dia ialah provide oksigen. Okey keluarkan oksigen, bagi, bagi oksigen, bagi oksigen. So uh, sebab itu kita boleh dapatkan oksigen dari potassium manganate seven yang dipanaskan. Kalau tak panas tak dapatlah. Uh, so sebab itu kita kena panaskan supaya oksigen dia boleh release. Ah, uh, okey. So, sorry eh, laju eh. Okey, okey. Okey. So, tak nampak kan? Uh, kita pun syok je. Uh, okay. okey. Alright. So, uh, berbalik kepada table 6.1. Okey. Bila kita tengok table 6.1, okey, kita tengok pada observation. Okey, pertama sekali kita boleh susun lah kat situ. Okey, uh, yang P itu burns brightly. Okey, Q glow faintly. Are glow brightly dan zinc burn slowly. Okey. So yang pertama sekali kita tengok uh, burn brightly. Kita pilih burn lah. So burn lah yang nombor satu kan. Eh. Nombor satu maksudnya susunan dia dekat atas eh. Uh, dalam reactivity series. Okey ni dalam reactivity series. So uh, burn brightly akan jadi metal yang duduk di atas. Okey lepas itu. Seterusnya, zinc lah sebab zinc uh, burn slowly kan. Uh, tapi dia still burn, cuma dia slowly. Okay, so dia adalah dalam kedudukan yang bawah daripada P tadi. Okay, lepas itu glow faintly dan glow brightly. Okay, so uh, brightly lah. Eh? Okay, so brightly akan jadi uh, yang ketiga dan glow faintly akan jadi yang keempat. Okey, susunan dia ikut ke bawah. Maksudnya kalau saya conteng kat tepi ni, okey kalau saya tulis kat sini dia akan jadi uh, apa? Okey, jap eh. Dia akan jadi P dulu. Okey. Lepas tu z, uh, lepas tu apa? R kan? Uh, Tampak. nampak. Okey, R. Okey, lepas itu glow friendly ialah Q. Okey, macam inilah. Ini adalah reactivity series. Okay. Ah, uh, so susunan dia akan jadi macam tu. Okay. Hmm, alright eh. Okay. Okay next one. Okay saya, saya try slow sikit. Okay. Okay so. Uh, alright. Barulah kita pergi kepada uh, jawab soalan dia. Okay tadi dah sembang-sembang kan pasal eksperimen tu macam mana uh, kenapa kita letakkan kat tengah-tengah tu dengan wool and so on. Okay baru kita jawab soalan. Okay state the function of potassium manganate seven sol uh, seven sorry bukan solution eh yang ni serbuk eh yang ni dia guna serbuk dia guna powder. Okay so to provide oxygen for the combustion of metal. Uh, okay then uh, actually dia boleh juga oxidizing agent eh, sebagai oxidizing agent tapi dalam eksperimen ni Uh, memang tugas dia lah nak provide oksigen. Uh, so that yang metal tadi boleh jadi metal oxide lah bila dia bertindak balas. Okay. Lepas tu based on experiment 4. Okay. Write a balanced chemical equation for the reaction. Okay. So experiment 4 ialah antara zinc. Dia dah bagi nama kan zinc. So experiment 4. Uh, yang ni uh, hopefully you all dah boleh buat lah uh, chemical equation eh. So zinc. Uh, jangan tulis Zn2 plus sebab kadang-kadang ada student yang uh, Zn ke Zn2 plus eh. Uh, macam tu kan. So dalam eksperimen ni dia guna powder tau. So dia atom lah. So dia atom. So uh, mestilah zinc. Okay. So powder mesti zinc. So zinc campur dengan O2. O2 tadi dapat daripada uh, potassium manganate. Okay. So dapat uh, zinc oxide. Okay and then you balancekan equation. Okay. Kemudian uh, take the change in oxidation number of zinc. Okay. So zinc bermula dengan um, Zn iaitu uh, atom tadi. Okay ni Zn. Okay atom eh. Atom zinc. Okay dia jadi uh, ni uh, zinc oxide kan. So Zn oksida tu dalam keadaan ion lah. So sini kosong, kosong sini berapa? Positif tu. Okay, so oxidizing age, uh, sorry oxidation number tanda positif ataupun negatif tu wajib tulis dan ditulis di depan. Okay, mesti tulis di depan. Okay, so uh, bila dia kata change ah uh, dan saya nak sebut bila dia kata change, okay, maksudnya kita kena sebut sebelum dan terlepaslah tak kisahlah uh, observation number ke ataupun uh, observation ke bila ada perkataan change meaning that kita kena sebut sebelum dan selepas tindak balas. So dalam kes ni dia tanya oxidation number. So sebelum tindak balas tu oxidation number dia zero, lepas tindak balas dia jadi positif tu. So better you buat zero two eh, TO eh, AJ lah. jangan buat arrow sign lah. So zero two, TO two, ha, TO, TO two, okay, positif 2. Okay, alright. Okay, next. Okay, based on the observation, arrange P, Q, R and zinc in ascending order of the reactivity towards oxygen. Ah, okay. Tadi kita dah susun kan sebenarnya. Kalau uh, you all ingat lah tadi. Okay, kita dah susun dah. Uh, tapi saya tu, susun tadi uh, dari atas ke bawah. Maksudnya descending order. Okay, tadi kalau kalau ikut susunan tadi. Uh, apa? Saya susun mula P, Zing, kan? R, Q. Okay, ini ke bawah eh. Okay, so ini adalah descending order. Tapi sekarang soalan tanya ascending order. So maksudnya dari bawah naik ke atas. So kita terbalikkan saja. So Q, R, Z, and P. So macam mana nak dapat uh, susunan ni? Tengok balik kepada table tadi, okay? Uh, susunkan ikut observation dia. Yang mana burns brightly, and then burns. Uh, Lepas tu ada bens yang slow sikit kan. Ha, so susun dekat situ. Okay ikut pada observation yang tadi. Okay kemudian dia kata metal Q turns black after the reaction. Okay metal Q turns black after the reaction. Maksudnya selepas reaction dia dah jadi Q oxide. Okay. Bila lepas reaction Q itu adalah ni Q oxide lah. Q O. Okay kita tak tahu QO tu apa. Tapi sebab dia dah bagi tahu kalau dia black, so metal oxide yang warna black adalah copper. Okay, jangan tulis copper, copper tu oxide pula eh. Dia bukan tanya metal oxide eh. Dia bukan kata name metal oxide Q. No. Soalan dia ialah name metal Q. Jadi kita hanya tulis copper. Okay, dan dia kata name, so you kena eja lah, C-O-P-P-E-R. Okay, ataupun kuprum lah kalau dalam bahasa Melayu dia. Okay, so uh, untuk copper oxide, warna dia black. Okay, kalau tadi, okay, boleh tak saya? Sekejap eh. Okay, saya nak sebut yang ni pula. Tadi, okay, yang ni tak ada dalam soalan eh, sajalah saya nak tambah. Okay, zinc oxide. Okay, zinc oxide. Uh, warna dia apa. Ah, uh, so, okay, yellow when hot, white when cold. So, warna-warna outside ni uh, kena ingatlah. lah. Okay, ada dua tiga lah yang warna dia tak sama. Okay, maksudnya tak sama tu masa uh, hot color lain, masa cold color lain. Tapi macam uh, copper to oxide, waktu cold ke, waktu hot ke, warna dia black. Okay, warna dia sama je. Okay. Uh, Cikgu Julia, boleh tak uh, Cikgu Julia explain lebih sikit untuk yang uh, susunan tu? Susunan? Ah ah. uh, eh, uh, eksperimen tu eh? Ah, uh, yang ascending tu. Mana tadi uh, bawah uh, slide 14 tu ke? Ah, uh, yang ni ha. Pasal slide 14 tu. Okey. Kan ada slide mana tadi uh, yang soalan disuruh suruh arrange? Yang ni lah. Yang ni. Haa. Okay. ya ini kita based on yang table ni. Kejap eh. Okay. Kita tengok table ni balik. Okay. So, sekejap. Saya tambah lah. Sekejap eh. Okay, sorry, sorry. Okey kat sini ya. Hmm. Okey so uh, kalau kita tengok pada uh, list tu tadi kita tengok uh, dia punya uh, yang ni ya. Okey kita tengok dia kata uh, P burns brightly. Okey Q glows faintly. R glow brightly. And then zinc burn slowly. So, mula-mula kita susunkan ikut siapa yang paling kuat lah. Uh, kuat tu maksudnya based on observation. Uh, so, contoh kat sini uh, burn brightly kan. So, dia yang paling uh, terbakar dengan terangnya, menyala terang. Uh, so, dah tentulah dia duduk di atas. Okay. Atas ni maksudnya reactivity series. Okay. So, kita ada okay uh, apa P eh. Okay. P duduk kat atas. So P akan duduk berada di atas kerana dia burns brightly. Okay, lepas tu followed by burn slowly. Tapi masih lagi burn. Okay, masih lagi terbakar. Cuma dia punya burn tu slow down sikit lah daripada P tadi. So, zinc. Okay, kat situ. Okay, lepas itu glow faintly and glow brightly. Ha, mana satu? Satu faintly malap, satu lagi brightly terang. So mestilah terang dulu kan sebelum malap. Ah jadi R dulu. Okay so R. Uh, lepas tu last sekali baru Q. Okay back in mind this one yang saya tunjuk adalah descending order. Maksudnya susunan dia ke bawah. Daripada yang paling kuat, this one yang paling kuat. Okay. Paling reaktif lah kita panggil paling kuat kan. Nanti jawab kuat pula. Okay paling reaktif di atas sehinggalah yang paling Uh, least reactive. Uh, okay. So kalau ikutkan paling reaktif dalam senarai ini dalam eksperimen ni P lah. Okay. P yang paling reaktif followed by Z, R dan Q. Okay. So tapi dalam soalan dia minta descending order. Descending maksudnya dari yang paling tak reaktif. Maksudnya yang paling bawah. Naik atas. Okay. Dari yang paling bawah pergi naik atas. So, mestilah mula dari Q, R, Z, N, P. Okay, so bila nak susun, tengok pada observation yang dia bagi. Okay, alright. Okay, so saya harap saya menjawablah soalan yang susunan ni. Okay, kalau kita tengok kat sini ialah uh, ascending order. Eh. Maksudnya dari yang bawah naik ke atas. Okay. Alright, so... Uh, uh metal Q, okay. Kita pasang slide balik. Okay. So, copy eh. Okay, lepas tu untuk soalan E. Okay, carbon is placed between metal P and zinc in reactivity series of metal. Okay, which metal can be extracted from their uh, oxide by using carbon when heated together. Okay, so kat sini macam Uh, dia kata P uh, between zinc eh. Okay so kita tulis P lepas tu zinc okay, uh, R Q. Okay so carbon berada di sinilah. Okay. So adik kata carbon in between P dengan zinc. Okay jadi uh, which metal can be extracted uh, from the outside by using carbon. So kita kena ambil yang bawah lah. Okay carbon sebab carbon duduk ke atas. Jadi carbon ini kuat so dia boleh extract orang yang berada di bawah. Okay so kita pilih R dengan Q lah. Sebab uh, dia tanya which metal can be extracted kan. Uh, okay so kita pilih lah R dengan Q yang duduk di bawah. Okay. Adik uh, boleh okay Q ataupun R okay kemudian F diag oh, okay diagram sorry jadi okay untuk F okay diagram 6.2 shows the apparatus setup to investigate the displacement of halogen okay ini cerita halogen juga sama macam soalan yang tadi uh, tapi kali ini kita gunakan chlorine water okay And then, dan uh, solution Y. Okay, so solution Y, uh, ingat dia boleh, dia kena solution yang berada di bawah. Okay, uh, kumpulan 17 ni, eh, kejap. Okay, kat sini eh. So, chlorine, bromine, iodine. Okay, so uh, sekarang dia gunakan chlorine water. Jadi, solution yang dia nak kena guna tu, mesti yang berada di bawah chlorine lah. Uh, sama ada potassium bromide ataupun potassium iodide. Okay, tapi dekat gambar yang kedua ni dia dah bagi purple, okay? Maksudnya dekat dalam organic layer warna dia purple, so kalau ada purple mesti ada iodine. okay? I2, okay? Kalau ada purple layer dalam uh, organic solvent lah, uh, macam uh, yang ni dia guna 111 trichloroethene, okay? Yang tadi tribromo kan, something. Okay, so uh, bila iodine duduk dalam uh, organic solvent, dia akan bagi warna purple. Jadi kita tak bolehlah jawab potassium bromide. Uh, so the only jawapan yang kita boleh bagi adalah potassium iodide. And then name dan kena eja lah. Kalau dia kata name, kena eja. Okay, so uh, ini sama macam soalan yang tadilah yang first tu. Okey lepas itu dia kata write the ionic equation for the reaction. Okey kat sini uh, saya nak tunjukkan okey ni ialah jawapan tapi macam mana kita dapat a uh, equation yang ni. Okey so okey macam ni kita dapat equation yang ni. Okey yang pertama sekali a uh, jadi chlorate eh. Okey so a uh, chlorine Cl2 okey dia akan jadi klorid ion. Okey. So persoalannya di mana kita nak letak elektron? Okey, ingat elektron tak boleh duduk dekat-dekat dengan tanda negatif. Dia kena duduk jauh-jauh. So dia kena berada di sinilah. Okey, macam tu eh. Okey. So uh, ini sebab dia terima elektron, maka dia ialah reduction. Okey, lepas itu iodide. Dari mana dapat iodide? Datang daripada solution potassium iodide tadi eh. Okay ni. Solution potassium iodide. So ada iodide ion. Ki. I okay. I. I minus. Okay. okay. So kat sini I minus dia jadi iodine. Okay. Dia punya elektron. Uh, pergi sebelah sini lah. Buang kat sini. Elektron and then balancekan equation uh, I2 ada 2 so letakkan 2 kat sini and then 2 negatif jadi 2 elektron so itu kita balancekan equation dia okey kita dah balancekan equation and then tadi saya kata kalau nak buat ionic equation kita kena buangkan elektron maksudnya kita nak balancekan elektron dia sini ada 2e kat sini pun 2e so boleh cancel terus okey jadi hasilnya yang tinggal Cl2 campur 2 i- dapat 2 cl- dan i2. Okey. Eh, ah ya ni. Okay so boleh ke? Perlu tunjuk lagi tak? Ah uh, cikgu Julia, uh, yeah. boleh tak kalau pergi uh, untuk soalan yang extract tadi? Soalan ah uh, extraction carbon tadi. Uh, slide tu. Okey, okay, ramai yang tanya dekat sini ni saya perasan ramai yang tanya kenapa kita tak boleh, uh, kenapa tak ambil zinc? Sedangkan zinc, kenapa zinc tak boleh? Zinc berada bawah carbon. Kenapa? Uh, ramai juga ni memang banyak juga soalan Cikgu Zing kenapa tak boleh? Kenapa Zing tak terima? Ah uh, Zing ah uh, okey nak minta cikgu Julia explain okay. ni sikit. Actually boleh lah kalau kita nak pilih Zing sebabnya memang a uh, Zing tu berada di bawah. Sekarang pasal tadi ah <laughs> so boleh. Uh, sebenarnya boleh, boleh kita pilih Zing. Ah uh, cuma sebab dalam uh, skema dia bagi R, Q dengan R, so saya tulis Q dengan R, tapi sebenarnya boleh. Ah, Sebab ah, carbon ah, tu berada di atas zinc. Ah, okay boleh eh boleh sorry. <laughs> okay, okay, boleh boleh. Cikgu boleh cikgu juga boleh teruskan. Okay sorry. Okay ah, uh, so yang ni ah, uh, ion equation ah, uh, perlu tak? Uh, okay saya akan tunjuk semula ion equation ni. Bagi yang uh, dah terlepas, saya akan tunjukkan di, sekejap eh. Saya contohkan di slide lain lah. Okay. Okay so uh, untuk ini soalan yang uh, right ionic equation eh untuk klori. Uh, okay so dia punya equation, chemical equation dia asalnya ialah C, Cl2 campur apa tadi? Uh, Ki. Dia akan dapat KCl plus I2. Macam ni kan. Okay. So balance kan. Macam tu eh. Okay. So ini adalah uh, chemical equation dia. Uh, tapi sekarang dia tanya ionic equation. So uh, yang saya nak tunjukkan macam mana kita boleh dapat ionic equation tu ialah okay yang pertama sekali kita buatkan half equation dia. Half equation maksudnya uh, equation pada oxidation dan equation pada reduction. Okey, kalau nak mudah kita ingat okay, chlorine water adalah oxidizing agent. Okey, chlorine water adalah oxidizing agent. So, oxidizing agent ni dia uh, apa? Dia terima elektron. Okey, dia tambah elektron. Kalau ikut pada yang tadi yang awal-awal saya bagi table eh. Okey, dia tambah elektron. Dia akan jadi chloride ion. Okay, tapi ada juga yang macam okay elektron tak pasti nak letak kat mana so kita kita tak perlu letak elektron dulu kita tulis je hasil dia dulu Cl2 jadi klorat ion macam tu okey so uh, ingat elektron dengan cas negatif tak boleh duduk dekat-dekat so kena jauh-jauh so elektron kena berada di sini okey so jauh lah kan uh, elektron dekat sini dengan cas ni ah uh, jauh Okay, so Jauh lah. Okey jadi ini adalah uh, equation untuk uh, reduction. Okey kemudian uh, kita buat pula equation pada oxidation. So itu uh, iodide ion. Okay, itu I minus eh. I minus datang dari potassium iodide. Okey potassium iodide jadi iodine. So dia akan release dua elektron. Okey balancekan equation. Okey, lepas itu kita nak, uh, oh sorry, sini ada dua E eh. maaf, so, uh, ketinggal. Lupa nak balance. Sini pun ada. Okey, ingat eh, bila buat equation mesti balance kan. Ha, sorry, saya terlupa. CL2, sini ada dua and then dua E. Okey, kena balance kan equation. Okey, lepas itu kita cancelkan bilangan elektron. So, sini sama dengan sini dua E. Jadi, kita dapatlah Cl2 campur 2i minus dapat 2Cl minus campur 2A. Okay, so itu menjawab kepada soalan yang ini. Okay, alright. And then state the name of another solution that can replace chlorine water. So jawapan dia bromine water. Okay, ah uh, so uh, kerana kita tengok uh, hasil dia iodine kan tadi. So bromine duduk atas daripada iodine jadi kita boleh pilih dia lah. Okay, hmm, um, next. Okay, so kat sini soalan yang ketiga. Okay, uh, table six shows the information for four set of experiment to construct. Okay, uh, jadi dia bagi set one carbon campur iron trioxide dapat grey solid. Uh, yang kedua carbon campur uh, oxide of X dapat brown solid. Okay, lepas itu experiment yang ketiga uh, carbon campur magnesium oxide no change. Kemudian yang keempat uh, X campur iron trioxide no change. Okay. So uh, ada dua yang berlaku tindak balas dan ada dua yang tak. Okay, so eksperimen satu dengan dua boleh berlaku tindak balas. Manakala uh, yang ketiga dan yang keempat tak boleh berlaku tindak balas. Okay, kalau uh, kat sini information dia. Okay, uh, kalau boleh berlaku tindak balas maksudnya antara, okay, contoh saya ambil set satu lah eh. Okay, carbon dengan iron 3 oxide so berlaku tindak balas itu membawa maksud karbon itu uh, lebih uh, kuatlah daripada iron tri oxide so lebih kuat maksudnya dia berada di atas okey iron okey berada atas iron bukan iron two uh, iron three yang berada atas iron okey so maksudnya karbon ke atas fe duduk di bawah okey macam tu okey so itu untuk yang nombor 1 okey uh, set 1 sorry okey so untuk yang set yang kedua sama juga ada tindak balas kan? So macam ni kita nak tahu ada tindak balas adalah bila dia ada observation meaning that dia ada perkara yang berlaku, Aa, ada hasil dia. So maksudnya berlakulah tindak balas Aa, dalam set yang nombor satu dan set yang nombor dua. Alright? So untuk yang nombor dua carbon dengan oxide of X berlaku tindak balas. So maksudnya carbon juga berada di atas X. So carbon berada di atas x. Okey, ini untuk set yang nombor 2. Okey. Untuk set yang nombor 3, carbon plus magnesium oxide, no change. Maksudnya carbon lawan-lawan dengan magnesium, tak ada berlaku apa-apa. So meaning that magnesium lebih kuatlah daripada carbon sebab carbon tak boleh buat apa-apa dengan dia kan. So magnesium duduk di atas carbon. Okey. Uh, begitu juga okey, untuk yang keempat dia ambil x okey tadi karbon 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 sekarang x pula so x dengan ion trioxide uh, no change maksudnya uh, ion tu lagi kuat daripada x lah sebab itu tak ada berlaku apa-apa jadi m um, apa fe eh fe okay. duduk di atas x okey di atas x okey So bila dapat soalan ni, uh, kita susun dululah. Kita susun dulu. Uh, maksudnya, okay, carbon mula-mula kita tengok, okey uh, okay, set mana yang uh, ada hasil. Okay, ataupun set mana yang ada observation. Kalau ada observation, maksudnya adalah hasil dia. Contoh, set nombor satu, carbon capur iron 3 oxide dapat grey solid. Okay, so uh, kemudian uh, dia dapat dia dapat iron lah sebenarnya, dia dapat iron. Okay, lepas tu carbon campur Oh, uh, apa tu outside of x dia dapat brown solid brown solid ah uh, mesti copper ni ha kan macam itulah kita dah kita dah kena ingat eh Color-color solid yang yang famous, -famous lah macam copper ha tu famous kan so kena ingat lah uh, copper tu color brown Okay, lepas tu eksperimen yang ketiga, carbon campur magnesium oxide, no change. Uh, so no change maksudnya tak ada, tak jadi apa-apa. Tak, ada, tak ada reaction pun kat situ. Okay, begitu juga dengan nombor empat, dia ada X, Okey, kemudian tindak balas dengan iron trioxide juga no change. Maksudnya uh, tak ada juga berlaku tindak balas kat situ. Ha, so kita susun. Kalaulah ada berlaku tindak balas, okey maksudnya a uh, karbon itu kuat berbanding dengan metal yang dia tengah react pula. So karbon okey dengan iron eh, dengan iron. Ha, so berlaku tindak balas. So karbon duduk di atas. Ha, ni, ni yang saya susun ni. Ini untuk set nombor satu. Okey. Kemudian untuk set yang nombor dua, karbon dengan oxide of X juga berlaku tindak balas. Kenapa berlaku tindak balas? Sebab ada uh, brown solid is form. Okay. So maksudnya karbon duduk di atas X. Okay. Ni ialah set nombor dua. And then yang ini magnesium dengan karbon no change. Tak ada apa-apa berlaku. Maksudnya magnesium kuat sangat. Karbon tak boleh lawan dia. Jadi magnesium duduk dekat atas. Ini set nombor tiga dan ini set nombor empat iaitu Fe lebih kuat daripada X. So Fe duduk di atas berbanding dengan X. Okay. So kita susun macam tu. Soalan tak tanya susun lagi kan? Soalan tanya lain. So kita saja-sajalah susun dulu. Okay. Okay. Lepas tu baru kita tengok soalan. Dia tanya apa? soalan tanya, okay, dia bagi tahu dah, set one is a redox reaction. Okay, dia dah bagi tahu set one is redox reaction. Okay, kita tengoklah iron trioxide ada oksigen kan? So, Eh okay. nampak ke? Sorry lah. Sekejap eh. Hmm Cikgu Amy uh, dapat tak sebab saya terputus ni saya punya screen. Ah uh, ada ada. Okey alright. Oh, ha sebab kat sini dah putus. Okey okey oh, okay. uh, kalau ada okey alright. Slide uh, nombor 20 kan. Ha uh, soalan nombor 3 ha betul? Uh, Stem basic. Ah uh, cikgu boleh boleh tak besarkan sikit ah uh, sikit screen ah uh, zoom kan zoom kan sikit boleh tak zoom kan ah uh, ah uh, so biar nampak e. clear sikit ah uh, ah uh, uh, dah tu eh e. sorry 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 sini zoomkan sikit nah uh, sebab dia macam nampak kecil sikit e. ni ni okey macam ni uh, okey boleh zoomkan lagi tak Besarkan sikit Ha macam tu okey kot. Macam nampak. <laughs> okey, tak okey juga. Kalau uh, tak uh, tak boleh uh, besarkan sikit eh. Dilari ya lah lah. lah. macam tu. Okay. Ah okay, okay, ah. Okey okey. Kat sinilah. Ah okey okey. Ah okey okey. Okey, alright. Ah deleter terputus buat tadi dia punya ni. Okay so kat sini uh, pertama sekali dia tanya what is the meaning of redox reaction. Okay uh, awal tadi, first tadi saya dah bagi tahu okay, dalam topik redox mesti yang pertama sekali kita mesti tahu definition of redox reaction. Okay yang datangnya daripada oxidation dan reduction process yang uh, kita gabungkan. Okay dan dia occur at the same time atau simultaneously. Jadi mesti ada at the same time ataupun simultaneously. So definition of redox ialah oxidation and reduction that occur at the same time atau simultaneously lah. Okay, so itu jawapan untuk uh, a1. Okey. Uh, kemudian Okay so untuk seterusnya dia kata write the chemical equation for the reaction. Okay uh, for the reaction uh, set 1 lah sebab kita tengah cerita pasal set 1 kan. Uh, jadi karbon uh, tindak balas uh, sorry karbon campur Fe2O3 okay dapat karbon dioxide and Fe. Okay, Fe tu yang tadi kalau kita tengok pada table observation dia kata grey solid Okay, gray solid is form itu adalah Fe. Okay, iron. Okay, jadi mm, kat sini markah dia dua. So, macam mana nak dapat dua? Yang pertama, kita boleh tulis formula of reactants and product tu dengan betul. So, terutamanya ialah uh, iron trioxide lah. Okay, iron trioxide. Uh, hopefully, you all boleh tulis dengan betul. Okay, lepas itu dia akan dapat carbon dioxide and Fe. Okey, so kat sini carbon uh, tu akan dapat oksigen. Okey. And then uh, iron 3 oxide lah yang buang oksigen. Okay, that is why ada redox reaction kat situ. Okay, ini mengguna terms yang nombor satu. Iaitu yang tajuk dia ialah oksigen. Ya, uh, iaitu ada release oksigen dan accept, uh, dan accept oksigen. Ha, siapa yang buang oksigen, dia ialah reduction. Siapa yang terima, uh, dia ialah Uh, oxidation lah. Okay. So, uh, dua markah eh. Dua markah kat situ. Okay, lepas tu state the change in oxidation number of iron. Okay. So, uh, pelajar selalu confuse. Uh, iron, iron tu ion ke? Iron trion ion ke? Macam tu kan? Okay, bila kita kata oxidation number, okay. Okay, bila kita kata uh, oxidation number, okay kat sini ya. Eh. Uh, kita uh, gunakan nama elemen tu. Okey, nama elemen. Okey, maksudnya uh, ion iron kan? Uh, so, iron. Kita tak sebut oxidation number of iron to ion. Oxidation number of iron to ion. Uh, tak, kita tak sebut macam tu. Kita sebut nama elemen. Okey, elemen dalam periodic table tu. Uh, nama dia. Okey, oxidation number of iron. Tak kira lah iron tu dalam iron to ion ke, iron to ion ke, uh, tak kisah. Uh, tapi kita hanya menyebut nama elemen itu saja. Okey, so dalam kes ini dia dari iron 3 ion, okey. Ah uh, iaitu kejap. Ah uh, Fe2O3. Okey, ini adalah iron 3, okey. So kat sini uh, boleh kita kira sebenarnya kita boleh kira. So kita minta uh, tengok iron eh, kat sini iron eh. So x Okey, X ni ada dua. So, dua X campur. Okey, uh, oxidation number of oxygen adalah negative two. Okey, kali dengan tiga. Okey, so the whole thing. okey tak ada nombor kan dekat atas ni. So, bila tak ada nombor, kita samakan dengan kosong. Maksudnya, dia adalah satu compound lah. Satu compound, dia punya persamaan dia uh, samakan dengan kosong lah. Okay. So kita dapat okay, 2x tolak uh, 6 sama dengan kosong. And then uh, okay, ini akan bawa ke sini lah kan. Okay, so akan akhirnya dapat x, okay, x sama dengan uh, positif 3. Okay, positif 3. Okay, ini kalau kita nak kira lah kalau kita nak kira oxidation number of iron. Tapi kalau kita dah tahu dah nama dia. Nama dia tadi kat sini uh, Fe2O3 tu ialah iron 3 oxide. Okay. So iron 3 oxide maksudnya dia punya oxidation number mesti positive 3. Uh, so kita dah tahu kita boleh je lah terus tulis positif 3. Tak payahlah nak kira panjang-panjang. Tapi kalau nak kira nak sahkan oh betul tak. Ha, so macam inilah cara kita kira oxidation number. Okay lepas itu dia jadi Fe eh. Dia jadi atom. So atom uh, oxidation number untuk atom memang kosonglah. Uh, so sebab itu nombor dia positif 3 itu kosong. Okay. Okay next one. Haa. Uh, Okay, which substance undergoes reduction? Okay, so reduction uh, yang keluarkan oksigen lah. Yang keluarkan oksigen daripada diri dia. Mula-mula dia ada oksigen, lepas tu dia tak ada oksigen. Uh, so, iaitu siapa? Iron 3 oxide. Okay, dekat sini soalan dia kata which kan? So, kalau which, uh, kita boleh bagi nama penuh. Iaitu kita mengeja ion 3 oxide ataupun kita bagi formula Fe2O3 ataupun kita tahu oh maksudnya Fe3 plus ion tu yang uh, reduction uh, kita pun boleh bagi formula bagi Fe3 plus. So kalau soalan the which what uh, state uh, macam tu tak apa boleh tulis uh, formula pun boleh uh, mengeja nama dia pun boleh. Okey tapi kalau dia kata name Uh, so kalau katalah soalan tu, name the substance. So jawapan dia adalah yang mengeja tu, yang pertama iaitu iron 3 oxide. Okay. Alright. Lepas tu dia kata based on set 2 and set 3, explain the difference in the observation. Okay. So uh, kita nampak tadi, uh, okay saya tunjuk balik slide yang ada eksperimen ni. Okay. So dekat dia kata set 2 kan? Okay set 2 Uh, brown solid is formed. Maksudnya, oh ada berlaku. Okay, ada action di situ. Sebab dia ada produk. Okay, manakala uh, experiment 3, uh, sorry, set 3, no change. Tak ada berlaku. So, maksudnya tak ada reaction dekat situ. Uh, jadi, uh, kita tahulah bahawa untuk set 2, there is reaction. Untuk set 3, there is no reaction. Okay, tapi kenapa kan dia tanya why kan? Okay, so dia suruh explain. Jadi markah dia dua. Yang pertama kita kena bagi tahu dulu sebab dia kata based on set 2 and set 3 explain the difference. Okay, jadi kita kena bagi tahu dulu mana satu set yang ada reaction, mana satu set yang tak ada reaction. So untuk dapat markah yang pertama, reaction occur in set 2 but reaction does not occur in set 3. Ataupun kalau kamu kata carbon can reduce X from oxide of X pun boleh. Uh, itu memang uh, obviously lah kita boleh tengok dari uh, daripada hasil dia. Okay, so mana-mana uh, satu dapat satu maka. Okay, lepas itu explain. Kenapa eh? Ha, kenapa uh, dalam reaction set 1 tu uh, ada reaction tapi dengan set 3 tak ada. So, Reason dia ialah carbon is more reactive than X but less reactive than magnesium. So yang ini yang uh, ikut susunan tadi yang saya dah tunjuk uh, susunan yang first. Okay. Boleh ke? Yeah, saya dah tunjuk susunan tadi so hopefully you all uh, boleh capture lah dekat yang susunan tadi yang saya buat. Uh, carbon dengan Fe, uh, so siapa duduk atas and so on. Okay, so uh, next. Uh, okay, ha, uh, ni soalan susunan. Okay, tak apa. Kita pergi balik kejap lagi. Okay, uh, so dia So, uh, dia macam budak uh, pelajar ramai tak berapa nak clear sebab dia macam kecil. Boleh tak kalau zoom in kan sikit? Uh, macam apa? Uh, zoomkan ke? Uh, dia macam ni dia nampak besar sikit. Mana aja eh. Ah boleh. Dia ni saya tak play god. Tak uh, macam kalau guna ni, guna uh, macam ni. Cana? Okey. Tapi kalau yang ni kalau macam ni okey. macam eh. Mestinya uh, tunjuk macam ni je lah. Tak payah play lah ya. Ah boleh kalau lebih-lebih uh, besar okey kot. Sekejap nak tengok. Uh, okey. Okey okey. Ah uh, dia nampak lagi besar daripada tadi. Ah uh, okey okey cikgu. Ah uh, okey boleh bolehlah teruskan. Ah okey okey okey. Okey so ah uh, kat sini saya Okey. Okey hai ini ah uh, saya nak tunjuk ah uh, dia apa? Dia susunan tadi eh. Okey macam mana dia susun tadi. Okey so tapi bila nak tulis dia macam ni eh dia kecil. Okay so uh, susunan, okay saya ulang balik susunan sebab kita nak pergi kepada soalan yang C1 kan arrange X carbon magnesium and iron in descending order of reactivity. So uh, kita tengok kat sini uh, carbon dengan iron trioxide, grey solid is formed maksudnya ada tindak balas berlaku Maksudnya dia menghasilkan Fe, jadi karbon uh, lebih reaktif daripada Fe. So karbon duduk di atas Fe. So C, kejap eh. Okay, C berada di atas Fe. Okay, this one untuk set yang pertama, set 1. Okay, lepas tu untuk set 2, karbon uh, dengan oxide of X, brown solid is formed, meaning that there is uh, reaction juga. So karbon itu lebih reaktif daripada X. So C, duduk atas x okey kemudian carbon dengan magnesium oxide no change maksudnya tak ada tindak balas magnesium lah yang lebih kuat daripada carbon so mg duduk di atas carbon uh, dan last one is uh, x campur iron oxide no change so maksudnya uh, apa fe fe yang kuat eh fe yang kuat daripada x Okay, daripada X. Okay. So, yang ini kita susun ikut pada set. Okay, lepas tu baru kita nak tengok susunan dia eh. Okay, kalau kita tengok yang pertama uh, C dengan FE. Okay. So, eh, sekejap. Ni kita bahagikan dulu. Okay, macam tu. Okay, so C dengan FE. C atas, FE bawah. Okay, so kita dah dapat dah yang pertama C. Lepas tu FE. Lepas tu X. Okay. Ha, uh, kat sini pun sama. C atas X. Kat sini pun sama. Fe duduk atas X. Jadi susunannya C, Fe, X. Lepas tu Mg dengan C. Mg duduk atas. Jadi Mg berada di atas ni. Okay. Mg kat situ. So ini adalah uh, apa? descending order. Maksudnya dari yang paling reaktif sampai yang paling kurang reaktif. So Mg, C, Fe, X. Okay. So soalan tanya Uh, descending order, ha, betul. So soalan tanya descending order jadi uh, susunan dia bermula dari MG, C, FE, X. Okey so uh, mana dia? Ah, uh, Okey ni. Okey ni. So uh, descending order maksudnya daripada atas lah daripada yang paling reaktif iaitu MG lepas tu C, lepas tu FE, lepas tu X. Okey, lepas tu suggest X, so kita kata copper lah sebab dekat soalan, uh, dia punya observation ialah brown solid is formed. So, brown solid mestilah copper. So, X adalah copper. Okey, and then draw a label diagram of the apparatus. Okey, so untuk set 2. Okey, set 2. Jadi, uh, markah dia 2. Yang pertama kita lukis functional diagram. Okey, so ini adalah functional diagram. Ini markah yang pertama. Okay so kita ada satu crucible. Dalam crucible tu ada sesuatu. Ha, sesuatu tu tengok set dua lah. Ha, you all kena tengok set dua. Set dua ada carbon campur oxide of X. Okay lepas tu ada yang bulat. Okay. Yang bulat tu adalah pipeline triangle. Okay. Lepas tu kita hit kan. Okay. Ini adalah satu markah markah yang pertama iaitu functional diagram. Okay. Dan ini adalah label markah yang kedua. Okay. Carbon plus oxide of X. Okay. So ini adalah untuk set yang kedua. So kita ada buat. Okay. Uh, memang kita ada buat lah experiment ni sebenarnya eh. Okay. Alright. Uh, kemudian uh, seterusnya nombor empat. Okay. So kita sampai ke essay lah. Okay. Right. So hopefully sempatlah sempat kita sempat habis lah kan. Harap-harap macam itulah. Uh, mungkin saya laju sangat kot. Okay. Alright. So yang nombor empat ialah uh, diagram 6.1 show the apparatus setup of an experiment to investigate the transfer of electron at a distance. Okay. So uh, kat sini ada uh, YouTube. Okay. So Uh, di, di bahagian A, eh? di bahagian A kita ada iron 2 sulfate solution, di bahagian B ada acidified potassium manganate 7 solution. Okay, so uh, pertama sekali, uh, kalau kita kadang-kadang kita, okay, uh, tak tahu kan elektron ni keluar ke mana kan. Uh, so kita kena ingat uh, oxidizing agent. Okay, so Oxidizing agent ada empat. Okay, iaitu acidify potassium manganate 7 solution, acidify potassium dichromate 6 solution, bromine water dan uh, sorry, bromine water and chlorine water. Okay, so kalaulah dia tu oxidizing agent, okay, kat sini ialah oxidizing agent. Okay. Maksudnya dia mesti terima elektron. Okey, dia mesti tambah elektron. Ha, terima elektron. Okey. So elektron akan masuk kat dalam dia lah. Okey, dia oxidizing agent. Uh, dia mengalami reduction process. Okey. Reduction. Okay, reduction process. Okay, tadi dekat awal-awal tu saya dah bagi dah table kan yang saya suruh ingat sebelah aje. Ha, so kalau ingat sebelah insyaAllah boleh ingat dua-dua belah. Okay so um, acidified potassium manganate 7 solution adalah oxidizing agent. Okay jadi dia mengalami reduction process. So bila dia mengalami reduction process maka dia terima elektron. So maksud terima elektron maksudnya dekat uh, kita punya circuit tu elektron akan gerak kat situ lah okay, yeah, akan masuk kat situ. Okay, masuk dalam dia. Uh, jadi kalau elektron masuk dekat dia, mestilah ada seseorang yang akan alirkan elektron tu. So elektron akan move dari sini lah sebenarnya. Uh, iaitu dari iron to sulfate. Okay, so iron to sulfate. Jadi iron to sulfate, Fe2+, dia buang elektron. So bila dia buang elektron, dia akan jadi Fe3++E macam tu Okay so ni cerita dia macam tu lah kan. Okay so uh, okay. Yang kita nak pergi ialah kat sini. Okay. State the name of oxidizing agent in this reaction. Okay saya dah jawab dah. Okay saya dah jawab dah. So name of oxidizing agent in this reaction ialah acidified potassium manganate Uh, seven solution. Okay. okay. Lepas tu referring to the reaction that take place at carbon X write the half equation. Okay. Yang ni pun saya dah tunjukkan iaitu uh, dari Fe2 plus eh. Dari Fe2 plus dia jadi Fe3 plus plus E. Okay. So eh, kejap. Kejap, kejap, kejap. Okay. Yang ni lah. Uh, so yang ni color green. Okay, yang ni color green lah. Okay, lepas tindak balas dia jadi like Fe3+, dia jadi color brown lah. Okay, sebab dia Fe3+. Manakala acidify potassium manganate dia asal dia warna purple. Lepas habis tindak balas tu dia akan jadi colorless. Colorless solution. Okay, alright. Okay, kemudian uh, state one observation that occur in diagram 6.1. Okay, so Apakah observationnya saya dah bagi tahu juga so kat sini dia nak satu saja state one observation so kita boleh pilih lah sama ada kamu nak pilih purple colour of acidified potassium manganate uh, seven solution turns to colourless ataupun um, green colour of iron to sulfate change to brown Okay so pilih lah mana-mana satu sebab dia nak satu saja Okay, kemudian calculate the oxidation number of manganese in manganate ion. Ah, okay, yang ni yang tadi saya sebut. Eh. Uh, okay, yang ni yang saya sebut tadi. Bila kita nak kira oxidation number, kita guna nama element. Okay, nama element iaitu manganese. Okay, walaupun dia berada dalam manganate ion, tapi kita guna nama element dia adalah manganese iaitu MN. Okey, so uh, a macam mana nak kira? Okay, yang pertama a uh, ni eh. Tak nampak? Okey, so Hmm, saya tetap slide eh. Okey, saya tetap slide kat sini. Okey, Alright, uh, so kita tengok yang pertama dia bagi manganet ion iaitu Mn, okay, O negative. Okay, negative, one. So dia tanya oxidation number of manganese in manganet ion. So this one is manganese. Okay, jadi, um, okay, so Mn tu ada satu je kan? So X lah. Okey, campur dengan uh, oksigen eh. Uh, oksigen kat sini dalam formula ni ada 4. Okey, and then oxidation number untuk so, oksigen tu ialah negative 2. Okey, lepas itu dia ada nombor eh dekat atas ni negatif kan. So, kita samakan dengan negative 1. Okey, so X sama dengan sini tolak 8 sama dengan tolak 1. So X sama dengan uh, bawa ke sana jadi positif 7. Okay, so that's how we calculate the oxidation number of manganese <coughs> dalam manganese ion. Okay, alright. Okay, so itu ialah soalan yang ini. Kemudian kita nak tengok. Okay, yang ini soalan dia kata show the direction. Okay. Okay, sekarang dia kata show the direction of the electron flow in diagram 6.1. Okay, kamu cuma letakkan arrow sign je lah. Tadi saya dah kata dah, elektron akan masuk ke dalam oxidizing agent iaitu acidified potassium manganate. 7 solution tu. Jadi dari mana dia datang? Daripada ion to sulfate. So just lukis arrow sign di atas uh, wire. Okay, di atas wayar so letak arrow sign dekat atas wayar okey yang sebelah tu saya cuma nak tunjukkan uh, macam mana elektron tu flow lah uh. so macam itulah so elektron flow daripada uh, iron tu sulfate tu pergi ke acidified potassium manganate maksudnya dari dari carbon x ke carbon y okey alright okey kemudian kat sini pula in other experiment you are given zinc strip copper strip Uh, copper to sulfate solution. Itu saja yang dia bekalkan. Lepas tu dia suruh draw a label diagram. Uh, jadi kita hanya menggunakan uh, gambar rajah chemical cell lah. So kita ada zinc strip dengan copper strip. Kita gunakan voltmeter uh, didipkan dalam copper to sulfate solution. So markah pertama bila kita lukiskan uh, diagram tu iaitu chemical cell dia. And then markah kedua bila kita boleh labelkan tiga benda tu lah iaitu zinc strip Koper strip dan Koper to suffix. Okay. Alright. Okay. Kemudian uh, Okay. Untuk soalan C Okay. Soalan C ni. Okay sebenarnya dia soalan ulangan je. Kalau kamu tengok uh, Redox kan dia macam dia macam ulangan lah macam soalan dia macam lebih kurang sama kan. Ha macam tu. Okay. So kita tengok C. Dia kata hmm uh, to investigate a displacement of halogen from halide, okay, chlorine water is added to potassium iodide. Yang ni dia dah bagi tahu dah uh, solution dia potassium iodide and then dia bagi juga observation dia dah siap-siap dah bagi tahu. Jadi ingat kalau ada purple dalam organic layer maksudnya dia ada iodine. Okay, so uh, okay kat sini write the ionic equation yang ni pun saya dah tunjuk dah tadi macam mana nak buat. Uh, So tak apa uh, Okay. So uh, saya akan tak apa tunjukkan sekali lagi mungkin kalau yalah terlepas ke tadi kan. Okay. So pertama sekali a uh, Okay, klorin, okey klorin water Okay, chlorine water dia adalah uh, apa oxidizing agent kan? Okay, so oxidizing agent, okay, dia akan terima elektron. So dia jadi klorid ion Cl minus. Okay, so Cl tu ada dua elektron. Eh sorry, uh, ada dua Cl so balance kan? Sorry eh. Uh, ada dua, uh, ada CL, CL ada dua, so kita balancekan, letakkan dua di depan CL and then charge negatif dua elektron. Okay, kemudian untuk iodine, uh, dat, iaitu iodide ion yang datang dari potassium iodide, iaitu I minus, okay, dia akan jadi iodine, okay, dan dia buang elektron. Okay, so balancekan elektron, uh, balancekan equation, I ada dua, so letakkan dua I minus. Okey, lepas tu uh, dua elektron lah. Okey. Kemudian cancelkan elektron. Okey, balancekan. Okey, so kita dapat CL2. Okey, CL2 campur dua I. Dapat dua CL minus campur I2. So I2 ni lah yang akan bagi color purple. Kalau kita masukkan dalam organic solvent. Okey. Kemudian state the change of oxidation number for iodine. Okey iodine sebelum tindak balas. Okey. Sekejap. <coughs> Okey buanglah ni. Penuh sangat eh. Sekejap eh. Okey so uh, dia kata state the number of oxidation number of iodine. Okey so kat sini iodine pertama sekali. Oscillation number dia negatif 1. Kemudian dia jadi molekul. So kosong. Alright. So negatif 1 to 0. So uh, ing ingat eh. Uh, oxidation number for iodine. Bila sebut oxidation number, mesti sebut nama element sebab ada dalam soalan objektif kadang-kadang dia bagi kita confused tau dalam soalan objektif kadang-kadang dia kata uh, oxidation number for iodine oxidation number for iodide ion. So kita macam, oh mana satu ni nak pilih kan? Ah, so ingat kalau oxidation number, dia sebut nama element okay, nama element saja. So iodine tak kisahlah iodine tu duduk dekat dalam mana keadaan sekalipun Okay, kemudian state the name of another reagent that can replace chlorine water. So, masih lagi jawapan dia adalah bromine water. Sebab bromine duduk di atas iodine dalam group 17. So, ingat kalau yang ini displacement of halogen, you all memang kena refer kepada uh, group 17. Okay, group 17. Okay, alright. Okay, next one. Uh, okay. Okay so kat sini kita pergi kepada soalan essay. Okay so uh, kat sini dia bagi the following uh, formula of two compounds. So dia bagi MgCl2 dengan Fe2O3. So based on the formula, state the oxidation number for magnesium and iron. Uh, nampak dia guna nama element eh. Oxidation number for magnesium. Oxidation number for iron. Walaupun magnesium chloride tu berada dalam Magnesium korak lah, maksudnya ion kan. Ha, tapi bila sebut oxidation number, uh, kita kena sebut, sebut nama elemen. Okay, so kat sini dua markah. Jadi jawapan dia oxidation number for magnesium. Uh, so you all pun kena tulis for magnesium. Kalaulah you all sebut magnesium ion, uh, so markah yang pertama tu tak dapat. Okay, markah dia dua eh. So katakan, kamu kata oxidation number for magnesium ion is positif tu. Markah pertama tak dapat. Lepas tu ulang pula. Yang kedua, oxidation number for iron 3 uh, uh, apa? Iron 3 ion. Contoh kan? Uh, juga tak dapat sebab kamu sebut iron okey. Sebut ion tu. Okay, so tak boleh. Bila sebut oxidation number, kita hanya guna nama element. So tolong ingat, yang ni selalu uh, pelajar salah. Okey. Uh, selalu pelajar salah. Okay so Uh, oxidation number for magnesium. Okay, sebut magnesium. Okay, is positive 2 dan oxidation number for iron is positive 3. Okay, yang ini ada dua cara. Yang pertama, kalau kamu ingatlah. Okay, kalau kamu ingat, magnesium memang positif 2 kan? So, tulis je. Ataupun iron, oh gambar tu tulis iron 3 ion tu. So, kita tahu dia positif 3. Ah, uh, tu kalau kita hafal. Tapi kalau kita nak kira, uh, boleh juga. So, nak kira, jadi saya tunjukkan. Okay so kita ambil contoh magnesium lah. Okay so kalau kita nak kira jadi kita ada uh, MgCl2. So dalam Mg lah sekarang ni kita nak tahu oxidation number of magnesium dalam magnesium chloride. Okay so magnesium ada satu saja Mg jadi X. Okay campur dengan okay chlorine ada dua oxidation uh, number of chlorine is negative one. Okay so equal to okay tengok ni the, the whole compound okay ni semua the whole compound selalu saya nak pelajar saya ingat memang memang kita ada syarat-syarat dia kalau you all uh, tengok balik topik oxidation number memang ada banyak syarat dia uh, tapi selalu saya nak mudah ingatkan pelajar saya uh, anda semua okay kita kata okay ni the whole thing is magnesium chloride ni ada nombor tak ke atas ni Uh, bulatkan. Kalau tak ada nombor bentuk bulatan. So kosong. Tak ada nombor kan? Uh, so samakan dengan kosong. Jadi X tolak dua sama dengan kosong. So X sama dengan positif tu. Uh, so tengok double thing. Tak ada nombor kat atas maka samakan dengan kosong. Kalau ada nombor contoh uh, macam tadi yang manganate ion kan dia ada uh, negative one. Uh, so kita samakan dengan negative one. So itu aa uh, cara kita nak kira lah. Okay so uh, ni kita dah masuk soalan esay eh. Okay. Alright so dua markah kat situ. Okay next. Okay dia kata state the name of the compound. Okay jadi uh, okay bila kita jawab esay uh, jangan terus tulis uh, magnesium chloride. Ah contoh ah. okay. Memang kita tahu MgCl2 tu, tu magnesium chloride kan. Tapi kita jangan terus tulis magnesium chloride, iron trioxide. Ah jangan. So at least kita bagi tahu, kita mesti bagi tahu. Okey, kita tengah cerita pasal MGCL2. So ayat mesti ada. Walaupun markah dia dua nampak macam sikit, tapi mesti ada ayat yang orang kata ayat yang betul lah. Ha, macam tu kan. so MgCl2 is magnesium chloride. Fe2O3 is iron 3 oxide. So kita kena adalah lah ayat tu eh. Okay, uh, kemudian uh, untuk soalan B, diagram 7 shows the apparatus set up for experiment to determine the order of metal Y, magnesium, metal Z in reactivity series of metal towards oxygen and then potassium manganate 7 is heated to release oxygen gas. Okay, so ini sama macam uh, yang tadilah, cuma kat sini dia ada tiga metal dia buat kat situ. Kalau yang soalan yang pertama tadi, uh, satu saja metal kan. Okay. So tapi cerita dia sama. Okay. So kat sini dia dah bagi observation dia. Y glows faintly black residue is formed. Okay. Magnesium burns with bright flame. Uh, white residue is formed. Okay. Manakala Z glows uh, brightly. Yellow residue when hot and white when cold. Ah, ha, yang ni yang saya sebut tadi. Masa awal tadi. Saya kata kalau metal oxide ada color-color uh, yang kurang kena ingat. Uh, kan? Macam when hot, color apa. When cold, color apa. So macam this one yang uh, you all kena ingat lah. Okay. Uh, sikit lagi ya. Uh, kita habiskan sikit ke? Macam mana? Uh, habiskan lah kan? Uh, sabar eh. <laughs> okay so uh, kat sini kita boleh susun sebenarnya. Kat sini kita dah boleh susun dah. Uh, based on the observation. Okay. Okay. Okay, based on the observation, kita dah boleh tengok dah. Kalau Y tu glow straightly. Ah. Uh, dia buat. Uh. Kenapa macam, uh, okay baru nampak. Tadi dia kosong. Okay. Sorry eh. Okay, okay. Boleh-boleh habiskan, habiskan je. Uh, kita habiskan eh sebab tinggal sikit je ni. Ah okay. uh, boleh, boleh. Ah, okay. Alright. So, uh, kita tengok. Uh, dekat sini kita dah boleh susun dah eh. Uh, kita susun. Sekejap. Hmm, Saya pergi. Dekat okay. okay. So, uh, kalau dia kata macam magnesium burns with bright flame. Meaning that magnesium tu yang paling kuat lah. Di antara Y dengan Z. Sebab dia boleh burn. Burn maksudnya terbakar. So, dia, dia seorang boleh terbakar. So, maksudnya magnesium duduk kat atas lah. Okay. Uh, atas berbanding dengan uh, Y dengan Z tu. Tapi sekarang kita tak tahu okay, Y dengan Z, siapa pula yang duduk di atas, siapa pula yang duduk di bawah. Kita tengok balik. Okay, uh, Y glows faintly, maksudnya dia malap. Z glows brightly, terang. So, mestilah yang terang tu lebih reaktif kan berbanding Y. So, Z di sini dan Y di sini. Okay. So, ini adalah susun susunan Uh, descending order, okay ke bawah, okay descending order of reactivity series, okay susunan ke bawah, okay maksudnya dari yang paling reaktif lah, so magnesium yang paling reaktif, followed by zinc and y. Okay, lepas tu kita dah boleh agak dah Z dengan y tu siapa, based on warna kepada residu, okay warna res residu, maksudnya eksperimen ni adalah towards oxygen kan, so maksudnya dia react dengan oxygen. So magnesium react dengan oksigen. Dia dapat magnesium oxide. Okay. So memang magnesium oxide tu white. Okay. Lepas itu Z kan? Okay. Z. Z glows brightly. Yellow residue when hot, white when cold. Okay. Z mesti zinc. Sebab zinc oxide. Okay. Okay. Zinc oxide. Alamak. Siapa pergi? Sekejap eh. ok ok okey alright sorry dia tercabutlah dia punya wire. okey a pada dia eh hmm ni okay, kisah so tadi mg dulu lepas tu z lepas tu y okey so mg White tu sebenarnya adalah magnesium oxide. Okay, Z itu sebenarnya adalah zinc oxide. Okay, sebab dia yellow when hot, white when cold. Okay, kena ingat eh. Okay, uh, dia punya metal oxide, punya color eh. Okay, lepas itu kat sini black residue. Okay, ini kita dah boleh agak dah. Black residue mesti copper to oxide. Okay, so kita dah tahu dah sebenarnya. Kita dah boleh agak dah. Alright, so dari segi susunan uh, descending, descending order kita dapat MG, Z, Y. Okay, alright. Okay, next dia kata state the type of reaction when oxygen reacts with metal. Okay, dah tentulah redox reaction. Okay, ataupun kita sebutlah oxidation and reduction kalau nak penuh lah. Kalau rajin nak tulis penuh. Kalau tidak tulis redox reaction pun dah dapat satu markah. Okay, lepas itu dia kata Based on the observation in table 5, identify metal Y and metal Z. Okay, tadi saya dah sebut dah. Okay, metal Y, dia produce black residue, maksudnya copper to oxide lah kan. Ha, black residue. Tapi sebab dia nak metal, so kita hanya sebut copper. Jangan bagi copper to oxide eh. okay, copper to oxide tu adalah metal oxide dia. Tapi metal dia adalah copper. Okay, lepas itu Z, adalah zinc. Sebab macam mana nak tahu, kita tengok yellow residue when hot, white when cool. Okay, so kita dah tahu metal dia adalah zinc. And then susunan dia, lepas tu dia kata apa lagi soalan ni. Uh, setiap kali you all baca soalan, eh? okay. Uh, soalan essay. Eh. Bila jawab soalan essay, You all tolonglah, tolong highlight uh, apa soalan tu nak sebenarnya. Okay, contoh dalam satu soalan, dia ada banyak soalan sebenarnya. Okay, maksud saya, okay kat sini, dia ada soalan kat sini. Yang pertama, dia suruh identify metal Y and metal Z. So, kita dah buat kat sini. Alright. So, bila you all nak jawab soalan yang C, selalu pelajar takut jawab soalan yang C sebab dia tak tahu soalan tu apa. So, you all pecahkan lagi soalan tu. Okay, soalan yang tu yang pertama. And then, soalan yang kedua adalah arrange. Okay. Dia nak arrange apa? Descending eh. Dia nak descending order. Okay descending maksudnya ke bawah dari yang paling reactive okay sampailah yang paling least reactive. So tadi kita dah buat susunan M G Z Y. Okay. So kita susun je. Kita tulis je balik. Ha ni. Kalau dia minta uh, apa uh, ascending kamu kena terbalikkanlah. Okay. Uh, itu soalan, itu dua soalan. Okay. Kemudian lagi apa lagi dalam soalan tu? Write chemical equation. Ah uh, ni. Saya pakai color lain-lain supaya orang nampak ada banyak soalan di situ. Okay. Write chemical equation. Ah uh, tapi dia nak satu saja antara metal, magnesium dengan oksigen. Uh, so kita bagi jawapan chemical equation dia dekat sini. Okay. So dalam Uh, berapa? Dalam so satu soalan, ada tiga soalan sebenarnya. Tiga pecahan soalan dan markahnya lima. So markah lima tu adalah dua markah untuk uh, equation lah. Sebab dekat equation dia nak formula of reactant tu satu markah and product satu markah and then balance the equation tu dia bagi another one mark. So ingat every time you nak jawab soalan essay, make sure you bulat-bulat-bulatkan banyak-banyak benda. Okey. Okay. Nak kerja masa eh. Okey. Ah, sikit lagi. Sikit lagi. Okey. So untuk yang C, set and experiment is carried out to study the effect of other metal on rusting of iron. Okay so kat sini uh, adalah gambar raja set satu dengan set dua. Untuk set satu iron nail dia call dengan metal R. Dia dapat dark blue color. Okay mana untuk yang kedua iron nail uh, dia call dengan metal X. S dia dapat pink color form. Okay so kat sini kita tahu. Okay kita tahu untuk set one kalau ada dark blue mesti ada Fe apa? 2 plus eh. yang datang dari uh, ironil. So itu membawa maksud F uh, okay, iron eh, okay, Fe ni dia more elektropositif than R. Okay, so uh, bila dia more elektropositif, dia boleh release elektron. Okay, dia boleh release elektron yang okay, manakala yang kedua tak ada eh tak ada blue color kan dia jadi pink form tu maksudnya ada ion hydroxide lah okey uh, pink okey pink tu datang daripada phenolphthalein eh tugas dia nak detect oh minus okey tugas dia nak detect oh minus okey alright alright so uh, jadi uh, fe is more electropositive sebab itu dia boleh release elektron okey dekat FB2 plus eh. Uh, oh, yang yeah, ni, ya yeah, okey, yang yeah, ni nak detect FE2 plus tapi sebenarnya iron nail tu ialah FE. Ha, uh, bangun pula. Okey, FE eh. So, FE ni akan jadi FE2 plus. So, in order untuk rusting itu berlaku, dia mesti dikoilkan dengan metal yang berada di bawah uh, diri dia lah yang elektropositif. Okey, jap. Okay, so, kita tengoklah terus jawapan dia. Okey, so kat sini yang pertama, Uh, suggest metal R and metal S. Okay so R kita uh, you boleh namakan apa-apa saja yang berada di bawah FE. So contoh kat sini saya bagi uh, SN, tin ataupun stainless, BB, lead, copper dan silver. Okay sebab soalan dia suggest maka you can write in formula form or you can also write in nama penuh. Okay lepas itu uh, untuk metal S pula mestilah yang berada di atas Fe. Okay, so metal S is magnesium, aluminium, zinc lah. Contoh kat situ dia bagi. Okay, next. Okay, uh, last. Okay, so kat sini. Uh, soalan sama juga, tapi yang point nombor dua lah. Okay, in each set of experiment, explain the observation and include. Uh, Tu ada dua eh right? kat situ. Pertama explain the observation dan kemudian include dengan half equation. So uh, kat sini untuk uh, explain the observation. So kita kata kat situ uh, ni lah iron rust ataupun korot. But, okay kenapa? Sebab iron is more electropositive than R. Jadi Fe2 plus is formed. So ini adalah explain the observation dia. Ini adalah explaining untuk set one eh. Okay lepas itu dia suruh include the half equation. So half equation dia yang ini. Alright so Fe jadi Fe2 plus campur 2E. Okay manakala untuk set 2, Okay untuk set 2, iron does not corrode. Ini adalah explain kepada observation dia. Okay uh, sorry itu adalah observation dia. Iron does not corrode. Okay explaining dia adalah iron is less electropositive than S. So dia ada presence of OH minus based on color pink tadi yang kita nampak. Kemudian half equation. Okay. So ini menjawab kepada soalan yang kat sini. Alright. Lepas itu ada soalan lain eh. Okay dia kata state the metal that is oxidized. Jadi metal that is oxidized untuk yang pertama uh, iron is oxidized. Untuk yang kedua, set 2, metal S is oxidised. Okey, kat bawah saya ada tulis maximum marks adalah 8. Kalau kita perasan, markah kat situ 10. Okey, 10 tu termasuklah uh, suggest metal R dan S. Okey, so untuk metal R dan S, markah dia dah 2 eh. Satu-satu, kejap saya tunjuk kat sini. Okey, uh, so kat sini dah markah dia dah 1-1. So dah 2 markah dah. Okey, lepas tu kat sini... Uh, Okey, di antara semua ni dia ada berapa poin? Dia ada 10 poin lah eh, kat sini. Uh, jadi kita hanya pilih 8 saja. Uh, tapi untuk yang iron is oxidized, uh, untuk poin yang nombor 7 dengan nombor 12 tu kamu kena tulis lah. Sebab dalam soalan yang warna biru tu dia dah, uh, yang ni, ya, yang ni, yang, yang ini saya dah ikan kan. Uh, yang ini kena ada. So itu dua markah. Memang kenalah wajib. Uh, so yang selebihnya tu lah yang kita pilih Uh, untuk maksimum mark dia 8, so that everything would be 10. Okay. Alhamdulillah itu sahaja untuk soalan redox. Uh, okay. So uh, thank you kepada yang hadir. Um, saya harap membantu. Tapi, uh, saya uh, at the same time saya akan bagi juga skema jawapan dia dalam group nanti eh. Okey, so saya pass over kepada uh, cikgu Amy. sorry, sebab terlebih masa. <laughs> Okey, alhamdulillah, terima kasih cikgu Julia. Uh, saya rasa cikgu rasa satu uh, satu sesi yang sangat sangat uh, membantu uh, pelajar pelajar kita dalam topik redox ni. Uh, mungkin tak mampu ambil masa lebih sikit, tapi uh, harapan cikgu cikgu adalah Uh, awak semua, pelajar-pelajar semua at least dapat mengulang kaji balik uh, topik topik Redox Reaction ni dan tahu bagaimana nak jawab. Jadi lepas ni mungkin pelajar-pelajar uh, boleh cuba cari soalan-soalan yang tapi kurang sama uh, untuk uji sebab kita perlukan latihan. Okay? Kalau awak saja tengok je memang tak boleh. Awak kena cuba juga buat. Okay? Uh, jadi rasanya banyak juga soalan-soalan dan soalan-soalan uh, yang ada dekat Q&A dan Uh, untuk pengetahuan awak, soalan-soalan ni dijawab oleh uh, cikgu-cikgu guru-guru cemerlang Cik MRSM uh, daripada seluruh Malaysia. Okay, so terima kasih juga pada moderator-moderator yang uh, melayan soalan-soalan uh, pelajar kita ni. Jadi uh, kita harapkan jadi awak uh, pelajar calon-calon MRSM, calon-calon uh, SPM, sorry SPM 2021 lah kiranya, uh, stay motivated. Walaupun awak berada di rumah, jadi awak perlu ada uh, perasaan, awak ada semangat tu tak merudum untuk terus belajar dan SPM itu pasti datang. Okay, jadi awak kena sentiasa bersedia lah kalau dah rasa demotivated tu aa, kena naikkan aa, balik awak punya motivation dengan join-join webinar seperti ni. Okay. Aa, jadi aa, yang ditunggu-tunggu lah ni rasanya aa, untuk sesi malam ni. Okay, jadi uh, boleh kenkan kod uh, uh, yang dipaparkan tu. Itu adalah untuk link kehadiran sebenarnya. Uh, dan uh, dalam link kehadiran ni pada akhir link kehadiran uh, ni akan cikgu-cikgu uh, saya dah letakkan uh, link untuk skema jawapan untuk malam ni punya slot. Okay? Uh, so ada uh, link tu di bawah dan boleh download. Okey, jadi cikgu-cikgu uh, mengharapkan uh, awak semua uh, slot uh, malam ni walaupun sekejap membantu. Okey, at least sikit. Yang penting tu adalah um, quality. Okey, instead of quantity. Jadi, uh, dan rakaman ni kita akan bagi juga. Okey, kita akan bagi dalam grup. Kita akan war-warkan uh, recording ni untuk yang terlepas. Okey, jadi cikgu rasa ni cikgu Marwan pun ada uh, letakkan link, uh, link kehadiran dekat bahagian uh, Q&A tu. Okey, uh, ni uh, cikgu nak bagi tahu link kehadiran ni uh, dia tak lama. Okey, uh, dia sekejap je. Mungkin cikgu akan lanjutkan lagi sebab slot kita habis lambat sikit hari ni. Jadi mungkin uh, dalam 15 minit lagi, uh, 5 atau 10 minit lagi lah. Jadi siapa yang tak boleh kan kod tu boleh terus pada link tu. Okey. Uh, jadi kalau uh, sebarang question uh, and answer Q&A, bahagian Q&A yang tak dijawab ni mungkin kami boleh jawab balik dekat dalam grup telegram. Jadi saya ucapkan berbanyak-banyak terima kasih pada Cikgu Siti Julia uh, untuk slot kita pada um malam ni dan ah uh, kita akan ada lagi slot ah uh, pada berapa bulan tu? Rasanya kejap 20 berapa Cik Julia? 21 kot. Ah uh, kejap Cikgu check ke 20 21. Okey 21 hari bulan kita ada topik lagi untuk awak ulang kaji Uh, topik acid base and salt okey dan juga kita ada topik carbon compound juga nanti okey kalau awak punya uh, awak punya uh, awak rasa benda ni membantu so kita boleh teruskan okey jadi rasanya uh, itu saja untuk malam ni okey kejap lagi teacher akan uh, cikgu akan uh, Panjangkan masa untuk awak isi form tu. Okay, so boleh isilah. Okay, dan bagi feedback, bagi komen awak. Uh, bagi cadangan penambahbaikan awak okey so a uh, cikgu harap awak uh, teruskan usaha teruskan uh, teruskan usaha untuk SPM so kita sama-sama doa supaya uh, kita boleh dapat result yang baik untuk kimia dan semua subjek lain juga untuk SPM 2021 okey jadi rasanya tak ada apa-apa lagi terima kasih sangat-sangat untuk pelajar-pelajar uh, yang join event pada malam ni Okey, jadi itu uh, tu saja. Okey, terima kasih semua. Assalamualaikum. Assalamualaikum.